Kawan-kawan sekalian, actually hari ini aku dah pergi ke Auto City event, Auto City, Auto City Carnival. Aku dah lama tak pergi join kereta punya event lah, sebab dah tua kan. Tapi sekarang ni aku nak jadi muda balik. So apa-apa pun kita tengok macam mana dia punya event di sana. Kancong ni, cincang ni, sudah nak sampai. Banyak orang yang tengah tunggu ni. Member-member tengah tunggu semua. Aku dah lewat. So event ni aku nak ajak korang. Korang nak yang terbaik, korang be yang the last. Okay, dia actually event ni dia Jumaat, Sabtu, Ahad. Aku pi pada hari Sabtu. Sebab Ahad, Jumaat ni actually less orang. Cuma contestant yang nak pergi jump parking tu, semua nak book parking tu, semua pergi cepat-cepat lah. Tetapi aku suka pi lewat. Sebab masa tengah parking, aku tadi ni masuk tengah je. Aku seret tengah-tengah. Semua orang boleh tengok kita ai. Tenang sikit je ni. Auto City. Meriah oh. Tengok ramai-ramai. 5 minutes later. Baru je tiba. Kita tengok show kejap. Fishman Grotty. John Ray Fish. Nah, A8 6 aku dekat sini. Depan ni NGK. Ini korang kenal ke? Siapa yang warna pink color? Ini budak. Satu Malaysia kenal dia. Masuk Hot Wheels tu, ini budak. SV. Ini Lamborghini Civic. Ini datang daripada Jepun. Lamborghini Civic. Ini Amolang. Wailo. Ini cantik. Yang ni cantik. Honda Cup. Inilah cantik. Petrol Man dalam rokej. Di sini so yang mai t-shirt ke ikut lah ya, sekarang ya. Sudah sold out liao. Nah, so yang mai mari ya, ke ikut lah. Mari ya, so. Bising. Audio. Ni dia Zek. Macam kereta lama aku. So korang tanya aku kan, event ni kan, kalau nak compare dengan Velocity, agak-agak lebih kurang sama lah. Sebab kali ni kan, kalau nak cakap tentang event Auto City Carnival, actually dah berapa tahun mereka tak buat dah. Macam mana pun okey lah. Kalau nak compare dengan last time tu, last time memang banyak orang lah. Sebab generation semua after MCO dah buka kan. Orang kalau nak main jalan-jalan, boleh lah tengok kereta stand ke, kereta kangkang ke. Tapi mereka cakap ada drift show. Aku tak tahu dekat mana drift show tu. Sorry lah kalau mic ada bising sikit, takut tak dengar kan. Jom kita pergi belakang tengok. Ni Mers lama cantik juga. Ni Myvi. Ni bos. Korang kena ingat dah budak ni. Ingat muka dia. Budak Sungai Petani. A86 Mercedes Sirocco di situ, carbon fiber semua dia buat bagi ai. Budak ni. Venice Bodykit. Hai. Sekarang ni aku nak bawa korang pergi tengok itu asap kebakaran. Kebakaran. Exhaust kebakaran. Jom. Api damai. Api damai. Jom. Tengok. Api. Jom. Api melambak. Petrol syok gila. Petrol. Syok. Mau dia syok. Nampak tak? Kereta yang api kuat-kuat. Nak buat laju-laju buat apa? Laju-laju pun orang tak boleh tengok. Parking macam ni. Wow. Dia ni, dia punya asap tu, dia punya api. Semua orang tengok. Ni lah style.
Lorang semua mau tengok Mustang dah, Mustang. Steady guys, Proto Mustang ni. Malaysia's biji je tengok. Macam Isora A86 kan. Wiratang ni, Wiratang. Style full lama. Fender cantik. Aku bagi top 1 grade A. Oh, trapo. Ha, dekat sini ada trapo. Trapo mat. Trapo ni dia punya couple semua. Aku pakai kereta aku semua pakai trapo. Okey. Tahu ni kan? Model tak banyak, model. Tapi cosplay banyak, cosplay. Model, aku boleh tunjuk bagi korang tengok. Model, sikit-sikit. Sorry. So hari ni aku mai sapu semua dia punya baju. DC. Ah, Ding. 今天我來 sapu 到我那衣服. 連這個 paper bag 我要 sapu. So, sekarang aku berada di Ultra Racing. Ultra Racing. Kita tengok apa yang mereka ada. Nah, mereka bawa A86. A86 lah, FT86 dekat sini. Kita tengok bawa dia. Bawa dia. Banyak barang tak? Hello, apa? Ini siapa? Dah rekod balik. Masuk YouTube. Masuk YouTube lagi. Siapa cepat dia dapat Ultra Racing punya stiker. Kalau nak ambil semua. Kereta cantik. Ada handsome ada. Jangan main-main. Yang ni cantik. Yang ni baru. Cik Siamia. Ya. Sport, event sport lah. Ya, dia. Event sport. V107 yang terbaru sekali. Ha, dekat sini dia flat. Ni cantik. Yang ni hodoh. Yang ni bulat. Tak cantik. Ataupun ni. Ini tak boleh masuk Tesla. Kalau nak masuk Tesla kan kena ambil sini. Cantik. So finally aku dapat ambil gambar dengan DC ni. Ini kalau korang tak tahu kan, ini Cina punya sangat famous punya YouTuber mereka. So saya lorang punya fans. Mereka saya punya fans lah. So kena ambil gambar dengan mereka. So tadi mereka punya baju aku pun dah sapu 700 lebih. RM744 dekat sini semua. Okay, sekarang aku nak minta signature pula. Signature. Okay. Thank you. Nantau, 99见到一次没有见过哦.
kasih dia sign dulu. Handsome. Memang, memang. Hei, hei, hei. Alahi, alahi. Alahi, alahi. Alahi. Cembu isi ya, cembu isi. Say Ben. Lai, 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 lai. Dah dapat signature. Oh, oh, barbecue, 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 barbecue. Woi. Ni ayam panggang ni. Kebakaran. Oh, style gila. Aku bagi grade A. Go, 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 go. Yo. Steris ya. Dragon Ball. Ada lampu lagi. Eh, ah, me. Ha. Okey. So, hari ini adalah Auto City Carnival 2022 Day 2. Okey, sekarang dah lewat dah. Sekarang dah pukul 4:45. Aku baru nak sampai, baru nak pergi je. Hari ini aku bawa ni. Ni vape tape custom untuk Adrian Low Deja Vu dengan Asian Vapors Review. Dengan satu lagi aku nak bawa pi. Nah, ni Volt Bar. Senang sikit. Dan last kali yang aku nak bawa ni Cardinal Quick. Yang ini Lime. Kita bawa pi sana. Kita hisap tengok boleh habis ke tak. Aku rasa tak habis lah dalam sehari. Sebab disposable je ni memang senang nak diguna lah. Okay, so nanti kita jumpa di sana. Kita pergi jalan-jalan tengok. Okay. Macam mana mau auto show le? Saya pun tak tahu le. Okay, sekarang ni aku dah sampai. Aku tunjuk sikit lah dia punya perjalanan ni. Dia kena jalan ke belakang dulu. Lepas tu nanti baru pergi depan. So tiba masanya kita rem-rem lah. After rem-rem baru boleh masuk Facebook Automotive Sheet Posting Malaysia. Kita rem-rem sekejap. Halo, minta masuk. Okey, kita masuk sini. Lepas tu kita kena rem-rem. Okey, thank you ah. Thank you ah. Nah, ada orang ambil video. Nah, ada orang ambil gambar. Hai. Oman. Hari ni aku nak park dekat itu depan sekali, iaitu NGK. Sebab NGK punya bos suruh aku park dekat sana. Mereka nak Toyota, so kita park lah Toyota dekat sana. Member lama aku, dah lama tak jumpa. Victor Liu, ni drifter. Ni Reggie Kato, sama-sama drifter ni. Aku nak beritahu dekat event 86 banyak. Tapi A86 aku speedy. Banyak orang ambil gambar nanti. Long time no see this brother. Semua kawan. Sekarang ni sampai dah pukul 6. Ngam-ngam. So total dia punya jalan tu aku rasa dalam 1 jam setengah lah daripada Sungai Petani sebab traffic jam kan. So sekarang kereta aku dekat NGK. NGK aku bagi tengok. Nah, aku park dekat sini. Ngam-ngam dia punya spot cantik. NGK. Lepas tu stage dekat depan. Nah, yang ni Venice punya kereta, dia punya Porsche KD04. Lepas tu yang ini pula single cam. Single cam. Ini 4 throttle 1, 2, 3, 4.
single cam DD04. Lepas tu break pump Wira. Wira punya break pump Porcelain Carbon. Porsche Carbon original ah. Porsche Carbon dekat dalam ni, tengok ni cockpit. Ni kena panggil cockpit. Meter banyak, meter defi. Lepas tu dia punya ni Momo steering. Lepas tu dalam ada sertifikat. Yang special tu belakang ni, ini kita panggil Nitro. Bukan NOS ah. NOS tu brand. Ini Zex Nitros. Dulu aku videographer, fotografer. Tapi tahun ni aku tak ambil gambar. Dah lama dah, dah tua dah. Tapi aku tunjuk korang model lah. Ini model Auto City. Lepas tu model. Is this your car? Yeah, my car. Oh, really? Yeah, Japanese? Yeah, yes. Yeah, Japanese. Shimada Tesla. Oh, okay. He's also driving this car in Japan. Adrian. Yeah. Hachiroku, yeah. In Japan, last time, I have this car. Levin, my son name. Oh, really? Levin, my son name. Oh, yeah, are you good? Very good. Many parts, hard to find. Yes, I think. Malaysia. Can you get the parts? The parts usually we get from Japan. Or some we take at USA. But they also take from Japan. But in Japan, recently in Japan also very sell though. Sudah ni okay Jepun NGK. Dia sendiri pun bawa A86. So dia sangat happy lah. Dia nampak A86. Dia nak ambil gambar dengan kereta aku. You want to start? But very hard to start, you need to step the pedal. Wah, tau kaya Jepun oh. You need to like this. Okay. Engine call RPM very very low. Yeah, number. Okay, tadi. Ni aku bagi 5 star. Ni kereta member aku. Yang tu kereta member aku juga. Yang ni Liquid Molly. Liquid Molly punya model dekat sini. Dua model. Lepas tu yang ini Jeff Wills Ultra Racing. Kita pergi cari dia aja. Ni kawan baik aku ni. So boss, yes, sales boss. Okay ah? Boleh tahan. Boleh tahan ah. Ultra Racing. Jalan-jalan lah. Tak tahu nak buat apa. Isap beer dulu. Isap bolt bar. So nak pergi Family Mart jumpa member I Drifter sekejap. Lelaki ni. Victor Liu. Kita pergi jumpa dia sekejap. Jom pergi makan. Makan. Nandos lah. Anything lah. Lapar lah. Tadi sampai sekarang tak makan. Nandos lah. Nandos okey lah. Nandos lah. What's up SG lah. Hello Vietnam ni lah. Wuih. Malaysia. Pertama, aku tak boleh buang ambil 3 jam pun. Eh, kopi tiam kau celang. Sorry lah, dekat Penang sini, kita semua cakap Hokkien. Ada model aku tunjuk. Aku tunjuk model lah, tengok lah. Tengok, oh, fotografer banyak, fotografer banyak. Oh, lama, fotografer, tengok. Semua fotografer. Tengok, model. Tengok, fotografer semua. Oh, lama, banyak gila. Macam-macam ada. Fotografer banyak.
tengok model kan. Syok tak syok? Inilah Auto City Carnival 2022. Okay? Okay lah guys. Inilah cerita Auto City Carnival 2022. Aku nak rekod dengan suara, tetapi dekat sana aku tak tahulah sebab aku belum edit lagi kan video. Minta maaf lah kalau ada bising ke, sebab sana memang bising lah, ramai orang sangat. Dia punya audio lah, dia punya exhaust lah, banyak orang punya exhaust lah. So apa-apa yang aku cakap kelentong, salah atau apa-apa, hopefully it's just a vlogging video lah. Jangan kecam-kecam lah everyone. Okay, so sekarang ni aku tengah bawa highway, on the way nak balik. Kalau korang nak dengar dia punya bunyi, aku boleh bagi korang dengar satu kali. Okay, gear 4. Macam ni lah A86. Okay, see you all next time on other vlog. Bye bye.